Nomor pertama, mengusap wajah dengan tangan kanan. Ketika bangun daripada tidur, kemudian bersiwak, kemudian baca doa berikut. Lepas pada kita mula-mula bangun tidur lagi, gosok muka kita dengan tangan kanan. Ambil tangan kanan gosok. Supaya hilang kesel-kesel tidur. Supaya hilang kesel-kesel tidur. Kemudian bersiwak. Ambil siwak, letak kat kepala tidur, ambil siwak. Sunat bangun daripada tidur bersiwak. Ataupun kita pergi bilik air gosok gigi. Boleh juga pahala siwak? Ya, boleh pahala siwak juga. Pergi biasuk bilik air gosok gigi. Boleh juga. Ataupun ambil kayu siwak di kepala tidur tu. Boleh juga. Kemudian baca doa. Ada orang buat amalan. Buat amalan supaya tak siwi menakut. Pok kita kan menakut. Nah, nak kita tandah pun temen. Siapa tua temen. Nah, duduk tegak tok lelaki sebelah tandah. Tidur kawan tu. Yang buka pintu tinggal kawan tu. Tidur sebelah tandah. Dia pergi klik tidur. Nampak tidur kawan tu. Jadi ada orang buat petua nak suruh hilang menakut. Pok kita ke jenis kaki menakut. Menakut ni jangan. Dan yang menakut kat sodohnya terkejut dikatok lah menakut. Dilepah lah menakut. Gini. Sebelum lepas pada kita bangun tidur, kita ambil tapak tangan ni kanan kiri, kita gosok tapak kaki kita. Tapak kaki kita tu, tapak kaki kita kanan kiri kiri gosok. Gosok gini, gosok tapak kaki. Lepas tu kita cuma muka. Kanan dan kiri. Tu. Supaya hilang menakut. Jangan orang menakut ni. Dan kita kalau mari takut, nak suruh hilang takut, kita siup ibu jari. Ambil jari. Kalau kita kenali sangat, misalnya ada lah gapo dia takut kejuk di bewok ko tejuk di gapo dia ko gapo dia, yang mari takut, okey. Ambil ibu jari kita siup. Ada orang kata, "Oh, kena tenang. Seduk nafas, tak ada nak seduk nafas dah jadi nafas pendek." Orang dia menakut ni jangan yang terkejut di gapo dia. Nak cara mudah siup. Jangan seduk, seduk payo. Siup. Siuk saya siuk. Ya ke hilang. Ketar tu. Kenalin jangan. Tu cara mudah nak hilang ke menakut.